Bagi sesetengah orang, Malaysia mungkin hanya sebuah negara. Namun bagi aku, mengenalinya melalui setiap perjalanan yang aku lalui. Malaysia adalah lebih daripada itu. Setiap hari, Malaysia sentiasa bergerak dan tanpa kita sedari, kita juga sedang membesar bersamanya. Ada ketenangan di sebalik kesibukan. Ada keindahan yang tidak meminta untuk dipandang. Kadang-kadang, rasa bukan sekadar tentang makanan, tetapi tentang cerita yang tersimpan di sebalik setiap hidangan. Malaysia tidak dibina oleh bangunan semata-mata. Ia dibina oleh ribuan cerita kecil yang berlaku setiap hari. Semakin aku melihat, semakin aku sedar, bukan Malaysia yang berubah, tetapi akulah yang sedang membesar di dalamnya. Terima kasih Malaysia, kerana di sinilah aku belajar mengenal dunia. Aku belajar menghargai perkara yang kecil, dan aku belajar menjadi diri aku hari ini. Dan mungkin itulah sebabnya aku kasih Malaysia.